besar apa? Ini pohon. Pohon. Wah, pohon gua. Wah, ini ya. Oh my god, wah, ya itu. Pohon gua nih ya. Kok wah. Nau. Pohon itu nih ya. Itu yang sisra wah nih. Ini ya. Wanti awak ni. My god ni. Wanti awak. Ni ni. Una. Oh my god. Nanti mesti istirahat lah. Udah ya. Wah ni lah kohong siang lah. Wah tak kohong lah. Kohong siang lah. Wah. Wah ni kecuang dia lah. Wah. Wah ni kecuang dia lah. Wah nah. Wah, kecong wah, kecong iki ya. Wah, nah, nah wah. Ini fislem ni. Wah, puang ah. Puang tira wah. Doko ah. Ini ya wah. Oh my god, ni ya. Wah, wah, kecong dia. Ini ya wah. Ini ya wah. Oh my god. Ni gua. Ni gua. Segil odak lah gua. Ni gua. Segil ni ni awak ni. Pung dia ni pung. Wah, tombak lah pung ni. Ni ni awak. Wah, ni pung dia. Oh my god ni. Wah ni dia wah. Tak wah. Oh my god ni. Ni wah. Ni. Ni wah. Wah ni dia ni. Wah. Dah ni. Dah lah ni. Ni wah. Oh my god. Tak wah. Ni dia. Wah. Jangan dah lah. Mana tu ni mana? Ni awak tak dah ni awak tak kau ni awak, mana, mana, oh my god ni awak ni mana, ni ni awak sedo dah. Pung kira ni ni. Oh my god ni. Ni awak. Yang dah lah. My god ni ni awak. Oh my god. Pung kira ni awak. Ni. Dia mesti serau awak. Bahaya. Ni awak. Oh ni ni. Ni awak. Oh, tombol apa? Oh my god. Ni awak. Nenek. Ni awak. Ni awak. Oh my god. Ni ni. Ni awak. Tombol dah lah. Wah, ni nanti lah awak. Ya. Wah, ni dikeroy lah. Ni dikeroy. Ya, tombol dah lah pun ni. Ni awak. Oh my god. Pung-pung-pung dah lah. Ini dia. Oh my god ni. Pung dah lah. Ni. Ni memang TV cerah ni. Memang. Mesti dalam sekarang ni. Ni dia ni. Ni. Nau. Oh my god ni. God ni, oh ni dia ni, ya Allah. My God ni, oh ni dia, jangan dah lah. My God, oh, mau pung-pung dah ni, oh ada aku.
光的电话。哇，有啊 ！Oh my god， 妮妮 ！Oh my god， 妮，有啊 ！Oh my god， 妮，那怎么有啊 ？Oh my god， 妮，哇，嘣嘣哒啦，哇，哇，妮有啊 ！Oh my god， 妮妮有啊。Mà bỏ vậy nè. Mà ta nè, oh my god nè. Nè. Oh my god. My god nè. My god. My god. Còn bỏ là. Đi đi đi. Nè. Oh my god. Đi nè, đi phương kia đó. Wow, jangan dolar, wow. Oh my god, ya. Nah, nah. Oh my god, ya. Wow, ini tuh dolar, nah. Oh my god. Nah, nah, wow. Oh my god. Ini, wow. Ma. Dia mesti serau apung ke nih, ya. Jokoh. Wah, wah, itu bodoh ni ni, bodoh. Wah, ini dia ni ni, wah. Ulang, ini ulang si semak kerja ni. Sian ni, apa? Ya, ulang sian neng. Ulang si semak kerja ni. God, wah. Ini condong apa? Condong. Ini ya. Ini. Ini orang yang sama apa? Wah, ini dia. Cuma condong lah. Oh my god. Ini ya, wah. Nah, pung-pung dok lah, pung. Wah. Oh my god, ini ya. Ini ya. Wah. Nah, wah, ini sotek, ini sotek. Sedak lah, wah, ini ya. Tolong ni, ni gua, gua ni ni ni, ni gua, sat bidak lah gua, kalau si mak cuci ya ni, oh my god, wah, nau, bodoh lah, oh my god ni, ni pukah ni, pukah ni pukah apa, oh my god ni nau. Yeah. Oh my god, ni ni aku. Ni. Oh, nak ni. My god. Ni ni, dalam tingku mah. Ni. Oh my god, ni aku. Ni. Belang ni, belang si semang ni, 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 belang si. Ini merosi ekspek saya ya. Ya wah. Cerondolan ya. Oh my god. Lalu sih smak sece ya. Wah lidah nih. Oh my god nana. Cerondolan ya. Ya wah. Ya. Ya long dan nih ya. God, ni, ni wah, wah, oh my god ni ni, oh my god, ni wah, dah ni ni long ni, ni, ni wah, oh my god ni, wah, tumpung dah lah ni, mana tumpung mah wah. Wah, oh my god, ni ni tu, ni, oh my god, wah nak terang nak wah, oh my god, ni wah, wah terang dah lah, nak, nak terang dah wah ni,
Oh my god, ni awak jalan lah. Duh, ni. Wah, long si semua awak cek-cek ya. Wah, long si ya ni lah. Oh my god, ni. Ni kong ni tầm nhô hứa lah. Wow, nih, oh my god, nih, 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 wow, nih, oh my god, nih,
Wow nih. Oh my god nih. Wow nih. Nih. Oko woi. Nih. Wow nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Oko woi. Nih. Coy mana? Mana deh aku nih. Wow nih. Oh my god nih. Wow nih. Oko woi. Wow. Nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Okoa. Nih. Oh my god nih. Nih. Wah, terpukul nih. Pusat player nih. Cuy Maya, woi. Nih. Wow nih, very slow ya. Nih. Okoa nih. Nih. Wow nih, nih. Okoa. Nih ha, coy Maya ơi. Nih. Nih. Wow nih. Đọc quá. Nih. Oh my god nih, nih. Wow. Nih. Wow. The boy. Nih. Wow nih. Nih. Coy Maya. Nih. Oh my god nih. Wow. The boy. Nih. Nih. Coy Maya. Wow nih. Wow nih, nih. Oh my god nih. Nih. Wah. Oh my god nih. Nih. Wah. Ada gue pose lah. Wah. Gue dapet ya, woy ya. Nih. Wah. Gue dapet lagi kena, woy. Wah. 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 Wah, ơi. Ơi, ơi. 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 Ơi.